Seseorang pemimpin yang dipilih dalam kalangan masyarakat dan penduduk kampung bukan sahaja harus mempunyai kredibiliti seorang pemimpin, malah perlu menjadikan ajaran agama sebagai pegangan dan rujukannya. Sekiranya ini dilakukan, kepimpinan seorang ketua kaum atau ketua masyarakat di sesebuah kawasan penempatan lebih disenangi, malah menepati keperluan semua pihak. Bahawa kita sebagai pemimpin ini tadi melakukan tugas itu sesuai dengan anutan kita, kepercayaan kita. Kalau saya mengaku saya seorang percaya kepada Tuhan, tetapi bila saya memimpin, saya masih ada dendam, tidak mencerminkan bahwa Yesus itu hidup dalam diri saya. Menteri Muda Utiliti, Bekalan Elektrik Luar Bandar, Datuk Lee Wan Lagang yang juga adun belaga berkata demikian pada majlis penyerahan pelantikan ketua-ketua kaum kawasan Data Kakus di rumah Amir Jalong, Data Kakus, Tatau. Seramai 9 orang ketua kaum lantikan baharu diluluskan kerajaan negeri menerusi pejabat daerah Tatau. Ini menjadikan jumlah keseluruhan ketua kaum di penempatan Kenyah Badeng, Data Kakus ialah seramai 13 orang. Oh, saya rasa teruja sangat menerima saya punya sijil daripada YB kita di Lewa Lagang. Saya sangat bersyukur kerana ini di luar jangkaan dalam pikiran saya. Saya tidak sangka ini ada. Tetapi saya bersyukur kerana pertabiran daerah ambil berat untuk kami supaya kami dapat mengatur anak biak dalam rumah, dalam keseluruhannya dalam Data Kakus. Saya berdiri macam ini karena sokongan daripada anak buah saya yang melantikkan saya sebagai tuan rumah. Tapi oleh sebab itu saya mengucapkan terima kasih kepada mereka, lebih-lebih kepada pegawai daerah, pengulu, SAO dan yang utama sekali kepada yang berhormat Datuk Dewan Lagang. Pada pilihan raya negeri 2016, setelah persempadanan semula dilakukan, kawasan penempatan Data Kakus telah diletakkan di bawah kawasan Dewan Undangan Negeri Belaga daripada Dun Kakus.